Okey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hari ini saya akan sharekan satu tutorial yang mana cikgu hanya menggunakan PowerPoint sahaja untuk merakam skrin laptop cikgu. Okey, contoh ada yang tanya macam mana nak buatkan tutorial, nak tunjuk tutorial pada rakan-rakan. Okey, tapi cikgu tak ada apps yang boleh untuk merakam skrin. Macam saya menggunakan Camtasia. Cikgu nak guna OBS pun boleh. Okay, kalau cikgu tak ada, menggunakan PowerPoint sahaja dah memanai. Okey, sekarang ni saya terpaksa guna Camtasia jugalah sebabnya saya nak tunjukkan macam mana cikgu punya step lah. Okey, yang pertama cikgu pergi je pada cikgu punya PowerPoint. Okey, saya menggunakan PowerPoint 365. Okey, rasanya versi yang lain pun boleh as long as dia ada button untuk merakam tu. Okey, pergi kepada PowerPoint, blank presentation. Okey, nanti dia adalah dekat sini design ideas. Okey, saya pilih je lah yang ini. Okey, yang page pertama ni mungkin untuk cikgu letakkan intro. Okey, cikgu letaklah apa-apa gambar. Okey, saya nak gambar yang ini contohnya. Okey, kita besarkan sikit. Okey, crop bullet. Okey. Kita cropkan dia bullet. Biar nampak berbeza sikitlah. Okey, kemudian cikgu letaklah title dekat sini. Tutorial menghasilkan video PDBC menarik. Okey, kemudian dekat sini, dekat bawah ni boleh cikgu Sheila. Okay, ini ikut kreativiti cikgu lah nak guna apa, nak buat macam mana. Okay, sebenarnya bab kreativiti ni, benda ni dia sangat meluas. Jadi tak ada yang salah, tak ada yang betul. As long as cikgu rasa apa yang cikgu tengok tu cantik, lawa, okay je. Okay, kemudian yang ni saya nak tukar sikit. Tidak alang-alang buat ni. Okey, yang ini untuk intro tau cikgu. Untuk cikgu letak sebab selalunya dekat video kita akan letaklah mukadimah dia ke apa ke. Jadi depan ni saya buatkan. Okey, lepas tu muka saya ni saya nak letakkan outline dia lagi tebal sikit. Okey. Itu yang pertama. Kemudian cikgu masukkan slide yang kedua untuk blank slide untuk kita masukkan rakaman kita nanti. Okey, cikgu pergi dekat home ni, pergi dekat insert. Cikgu akan pergi dekat screen recording. Tapi sebelum tu cikgu buka dulu. Okey, contoh saya nak tunjukkan macam mana untuk mendapatkan template yang menarik. Template PowerPoint. So, saya pergi kat Google Chrome. Saya buka dia. Okey, pergi balik kepada PowerPoint tadi. Cikgu klik screen recording. Dia terus masuk dekat sini. Ini paparan yang kita nak rakam. Okey, besarkan. Untuk keseluruhan screen cikgu. Screen laptop ke, screen PC ke, terpulang lah. Okey, dah penuh tu. Cikgu start merekod. Okey, hari ni saya akan tunjukkan cara-cara untuk cikgu mendapatkan template PowerPoint yang menarik, iaitu dengan menaip kepada slideminyak.com.
Okey, kemudian cikgu boleh pilihlah dekat atas ni ada banyak. Mungkin cikgu nak pilih fun. Okey, template di sini adalah percuma. Okey, saya nak pilih B. Saya klik pada B tu. Kemudian dekat sini, ini antara template yang ada lah dalam package B ni, B Awesome ni. Kemudian saya akan pergi ke download button, download PowerPoint. Okay, sekarang ni kita masih merakam, cikgu rakam screen ni. Konon-konon saya tengah buat tutorial macam mana nak dapatkan template tadi. Okey, cikgu tengok kat bahagian bawah ni. Cikgu boleh open. Bila cikgu open, dia akan terus masuk ke PowerPoint. Enable editing. Okey. Kat sini kita letaklah kelas. Tak habis-habis kelas cikgu Sheila ya. Kelas. Oops. Cikgu Sheila. Okey. Kemudian mungkin dekat bawah-bawah ni cikgu letaklah apa-apa cikgu punya bahan PDPC cikgu. Okey, sebab sekarang ni tujuan kita nak menghasilkan video PDPC. Comel-comel kan dia punya. So last kali ni dia ada apa? Macam remark lah. Okey. Jadi kadang saya biarkan je pun. Tak pun dekat setiap slide ni pun memang dah ada menyatakan ini adalah hak milik slide Binia. Okey, jadi kita dibenarkan untuk ubah yang bahagian dalam ni lah. Okey. Settle ni, cikgu terangkanlah. Okey, selepas cikgu dah letak dan pilih template, cikgu pergilah kepada file, cikgu pergi kepada export, cikgu pergi kepada create video. Letakkan mana-mana cikgu boleh pilih. Kalau cikgu nak hantar kepada student, better yang kecil lah sebab dia orang akan buka dekat WhatsApp kan. Standard. Okey, dah settle, dah pilih, cikgu create video. Okey, cikgu nak letak dekat mana? Contoh nak senang, saya letak dekat desktop. Okey, saya letak B. Save. Okey, itu adalah cara-cara cikgu untuk menghasilkan video PDPC PowerPoint. Tapi kita ambil template daripada slide Mania. Okey, cikgu tengok kat bahagian bawah ni dia tengah render ya. Kalau cikgu ambil Full HD tu mungkin lagi lama lah. Sekarang ni kita ambil yang paling kecil, so dia tak berapa lama. Okey, sekarang ni video kita dah siap. Sekarang cikgu masih menerangkanlah tutorial tu tadi. Okey, kita akan tengok semula kita punya apa yang dah jadi tadi. Ini video yang kita hasilkan. Ini yang sepanjang tadilah kita hasilkan menggunakan PowerPoint tadi. Okey, bila cikgu dah habis, okey, dah habis merakam PowerPoint ni, cikgu kena ingat yang kita kena klik stop kat sini kan. Okey, cikgu klik stop. Okey, automatic apa yang cikgu ajar tadi tu, dia dah masuk dah dalam second slide cikgu. Yang ni. Tadi cikgu terangkan kan, pergi dekat slide Mania apa-apa semua tu. Dia dah masuk lah. Okey, kemudian cikgu boleh pergi pilih ke satu slide kosong untuk hasilkan cikgu punya ending. Okey, contoh kalau cikgu memang ada buat video untuk ending cikgu, cikgu letaklah satu. Okey, ini ending saya. Okey. Tak nak idea-idea ni. Okey. Kemudian kalau cikgu dah rasa tak ada masalah,
Okey, kita preview sekejap. Maknanya inilah yang akan cikgu has sharekan dekat rakan-rakan cikgu. Ini adalah tutorial ni sebenarnya cikgu. Tutorial menghasilkan video-video menarik. Okey, ada kita punya muka depan. Lepas tu yang ini cikgu punya tutorial tadilah yang cikgu screen apa rakaman screen PC cikgu ataupun laptop cikgu tu. Dia punya step-step kan. Cari step minia. Kemudian tulis. Okey, dia nak saya explain macam mana cikgu nak save semua. Dah okey tu. Tekan stop. Ini semua tutorial lah ni. Okey. Kemudian sampai dekat cikgu punya last. Okey, kalau ada apa-apa yang cikgu nak adjust, tak pulang lah. Mungkin cikgu nak pergi dekat playback ni. Cikgu nak play full screen. Volume cikgu mengajar tu pastikan tinggi. Okey. Yang ini pun. Klik dekat dia. Playback. Oh, automatic lah senang. Automatic. Play full screen. Volume tu cikgu tinggikan. Jadi kita automatic tak? Kemudian kalau cikgu rasa cikgu nak masukkan lagu lah waktu cikgu buat tutorial tu cikgu nak letak lagu, cikgu pergi ada dekat insert audio. Okey, saya akan ambil band sound. Okey, lagu saya nak lagu ni. Okey, bila kita pilih lagu, cikgu nampak ada tanda simbol macam ni kan. Kita nak dia berada di screen kita. First cikgu buatkan dia play in background. Automatic play across slide. Maknanya akan selagi kita punya slide tak habis, dia akan bergerak, dia akan berbunyi. Kemudian dekat volume ni cikgu buat low. Dekat sini pun cikgu adjust. Sebab kita tak nak video tutorial kita jangan suara tak apa, suara kita terhalang oleh muzik. Biar suara kita kuat, muzik ni slow je kat belakang. Okey, yang ini height eh. Okey, jom kita tengok dia punya. Dah tak nampak dah dia punya apa tadi, simbol pembesar suara tu. Okey, ini kita punya tutorial. Ini ending. Jadi bila dah habis ni cikgu buat macam biasalah. Cikgu pergi dekat file, cikgu pergi dekat share, export. Cikgu create video, kemudian cikgu pilih lah nak full HD ke nak apa-apa. Create video, kemudian dah jadi. Hanya menggunakan PowerPoint sahaja. Tak perlulah nak menggunakan apps-apps lain kalau cikgu rasa apps itu susah dan apps ini senang. Jadi semoga perkongsian saya pada hari ini dapat membantu cikgu-cikgu menghasilkan bahan PDPC cikgu. Okey, ataupun cikgu nak buat share dengan kawan-kawan, no problem. Semoga mendapat manfaat. Sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Allah dan yang tidak baik itu, tidak elok itu datangnya daripada diri saya sendiri. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.